Penetapan bekerja dari rumah BDR oleh kerajaan bermula 22 Oktober memberi kesan terutamanya kepada peniaga akibat kekurangan pelanggan. Tinjauan harian metro di sekitar Jalan Bonus dan beberapa lokasi di Ibu Negara mendapati keadaan kawasan perniagaan yang biasanya dikunjungi orang ramai lengang. Begitu juga dengan Medan Selera serta kedai makan yang hanya dikunjungi beberapa pelanggan, sebahagian besarnya membeli makanan secara bungkus. Eksekutif jualan Mastura Cik Ahmad, 40 tahun berkata, jumlah jualan setakat ini berkurangan daripada sebelumnya kerana ketiadaan pelanggan. Kerja tu kena teruskanlah kerja. Cuma kalau boleh pihak kerajaan lah bagi sikit kelonggaran, bukan kelonggaran tapi bagi apa yang cakap? Pertimbangan lain ke macam mana? Macam tu lah. Pertimbangan lain lah. Mungkin ada mekanisme lain lah aku kan. Betul. Bekerja ni. So kalau macam akak, sebenarnya akak biasa bekerja macam daripada sini ke ataupun, tapi akak tak boleh daripada rumah kan? Bukan. Kita tak boleh bekerja daripada rumah. Sebab kita perkhidmatan, sebab kita bahagian sales. Macam mana nak jual daripada rumah? Tapi walaupun tapi ni dari segi pelanggan kurang kot. Kurang sikitlah. Kurang sikit. Sebab sekarang kalau macam kedai pun kita tak boleh terlalu ramai sangat customer. Nanti kan masalah juga bagi kita, bagi company kita, bagi customer pun, bagi banyak pihak lah.